Okay. Awda or Biskita? I think I know this. Awda sedang menonton video Sazzy. Is that correct? Okay. Next. I'm gonna roll. Satu je correct. Shoot. Sungkai. Kawan saya tu sungkai and broke her shin. What does sungkai mean? Buka puasa. Oh. Hi. Buka puasa. Okay. Galak rasa. Jeez. Galak rasa. Okay. Galak rasa. Bila orang jahat dengan saya, saya galak rasa sakit hati. Okay. Lagau-lagau, guys, seriously. Lagau-lagau. You ni janganlah lagau-lagau, nanti kita lambat. Betul tak? Gets weirder and weirder. Berbuyah mulut. Eh, berbuyah mulut, I tahu nak advise you ni. Jangan balik ke ex-boyfriend you. Betul? No way! Dia macam berbuih mulut lah. Yeah. Assalamualaikum Brunei. Terutamanya 1001 bintang punya followers. Saya Sazzy Falak ingin mengucapkan selamat berpuasa di bulan Ramadan ini. Puasa tu kena habis tau. Jangan puasa nyanyi pagi-pagi ke Priok.